بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada malam ini 30 hari bulan 11 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab al azkarun nawawiyah apa nama kitab Al azkar kitab zikir yang disusun oleh al-imamul hafiz an-nawawi rahimahullahu taala kita sudah masuk Salam wal istizaan wa tasmithil aatis wa ma yataallaq biha kitab tentang salam minta izin doa orang bersin dan yang berkaitan kita ambil yang pertama dulu Yaitulah salam dalam siri ini kita sambung muka surat kita terjemahan muka surat 448 perkara yang kedua tata cara salam kita Arab bab yang ke-210 babu kaifiyatis salam bab cara-cara bagi salam anak nak usahalan, dia ada SOP dia juga ada cara dia yang betul dapat pahala banyak yang kurang-kurang sikit. Yang tak ikut sunnah tak jadi. Yalah itu ya. Qala al-Imam nawawi rahimahullah, "I'lam anna al-afdal an yaqula al-muslimu assalamu Ucapan yang terbaik kita ambil ucapan yang terbaik. Salam yang terbaik. Yang paling comel sekali macam mana? Ia itulah seorang Muslim itu mengucap Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, Nawawi kata hak ni hak ,ok, paling afdal sekali. Artinya semoga kesejahteraan rahmat Allah dan berkatnya dilimpahkan kepada kamu. Ha, kita minta Allah Taala berkatkan kita. Diucapkan dalam konteks plural. Jadi kita kena guna kalimah jamak. Kita kena guna kalimah apa? Jamak. Fayati bi dhamiril jam'i. Walaupun yang diberi salam hanya seorang. Kita jumpa kawan kita seorang ya. Kalau kita kira bahasa Arab assalamu alayka. Dah. Tapi kita kena guna lafaz jamak assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa? Ha? Kenapa kena guna lapak jamak? Ha. Sebabnya kita nak ucap salam bukan kepada orang tu saja. Kepada makhluk yang lain ada bersama dengan dia. Bersama dengan kita siapa? Malaikat ada. Haa, jadi jangan kita bakhil. Kalau bagi salam assalamualaikum, awak seorang dapat. Malaikat sebelah tak dapat. Haa, jadi kita tidak bakhil, kita beri salam kepada semua alhamdulillah kemudian diucapkan yang menjawab mengucapkan kena tambah wow kat depan tukar huruf sama ya waktu assalamualaikum yakni waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh semoga kesejahteraan dan ke atas kamu oh dia pakai dia pakai kopi tepi kat sana lah dan ke atas kamu juga kesejahteraan. Jadi kita balah balik dia ucap kita salam, sejahtera kita ucap. Dan ke atas kamu juga kesejahteraan. Rahmat Allah taala dan keberkatannya. Dengan huruf waw ataf. Wa ataf tu mana waw dengan makna dan, itu mana ataf. Pada ucapan wa alaikumussalam. Nah, jadi kita kena guna kena guna waw, nah. Eh? wa mimman nassa 'ala an al-afdal di antara para ulama yang menegaskan bahawa yang afdal ketika mula mula memulakan salam adalah dengan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ini siapa dia siapa dia orang tu ha iaitu al-imam aqdal qudah abul hasan al-mawardi dia terjemah pelik lah adalah imam pemimpin para hakim. Maknanya imam ketua hakim negara. Abdul Hasan Al-Mawardi. Kalau ringkasan ni orang panggil Imam Al-Mawardi. tulis itu apa? Ya? Eh? Imam Al-Mawardi rahimahullahu taala dalam kitabnya Al-Hawi Al-Kabir. Besar Hawi ni 20 jilid. Dalam kitab Asyar Dalam kitab Hawi itu ada satu kitab lagi Nama dia Asyar Dan Imam Abu Sa'ad Al-Mutawalli Dari kalangan ulama' mazhab syafi'i juga Dalam kitabnya, kitab Salat Al-Jumu'ah Dan lainnya Maknanya dua kitab ni men Menaskan bahawa yang afdanya Lafak yang kita sebut tadi Alhamdulillah Lafak ni pun kita duk guna sentiasa dah. Nah, kalau bagi salah lafak ni lah kita guna semua. Jadi kita kata alhamdulillah sebab apa yang kita ucap itu sudah bertepatan dengan yang terbaik yang terafdal. Tengok hadis 673. 673 Arab 681. Qala Nawawi wa daliluhu ma ruwina fi musnad ad-darimi wa sunani abi daud wa tirmizi dalil tadi hadis yang kami riwayatkan dalam musnad ad-darimi sunan abi daud dan sunan at-tirmizi daripada imran dengan ain imran bin al-husain dengan sad tulis pelajar mu imran bin husain kelate molek Imran Bunyi Arab Imran bin Al-Husain Sebut teh Arab ni kalau kita sebut Berasa sedap eh? Ya? hmm. Radiyallahu dia berkata Ada seorang datang bertemu Nabi SAW Dan mengucap Assalamualaikum Nabi SAW Eh hey, Ingat Jumaat, ingat Selawat Sebut nama Nabi Selawat kan? Baginda Nabi SAW menjawab salamnya Kemudian dia duduk Nabi SAW berkata Asyarah Dia dapat 10 pahala Kemudian datang orang ke lain pula yang kedua Assalamualaikum warahmatullahi Nabi SAW jawab Waalaikumsalam warahmatullahi Nabi kata apa? Dia pun duduk Nabi kata 20 Isyrun Dapat dua puluh pahala. Datang seorang lagi. Mengatakan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi jawab penuh salam dia. Nabi kata, Salah sun, Tiga puluh. 30 tiga puluh. Tiga puluh. Imam Tirmizi kata, Hadis ini hasan. Hadis ini hasan. Tulis, memang hadis ini, Darajat dia hasan. Muhakik pun, kekal dengan Hasan. Ha. Dalam riwayat Abu Daud, riwayat Abu Daud daripada Muaz bin Anas radhiyallahu anhu ada tambahan. Kemudian datang seorang lain dan mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa maufiratuh. Ha, tambah sekali lagi. Kalau ni kita kaji dah kata wa maufiratuh ni. Ha, kena tambah. Baginda sudah menjawab salamnya penuh dia duduk, Nabi kata Arba'ud. Apa dia arbaun? Kan? 40 dapat. Allahu akbar. Suka tak suka dia? Dapat 40 kenapa tak suka? Hmm. Artinya makin banyak, makin panjang, makin makin banyak. Tapi jangan lebih pada tu setakat tu ya. Mungkin tambah pula lagi. Wa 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 maghfiratuhu wa rahmatuhu. Oh. Tu reka SD pula, masa nak cukup nak cukup 100. Boleh apa? Tak. Eh? Assalam ucapan-ucapan yang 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 orang panggil bentuk zikir syar'i ni kita tak suraikan sendiri kita ikut apa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam demikianlah adanya keutamaan amal ha, tulis itu hadis Abu Daud tadi tulis pelajar sama juga darjat dia hasan darjat dia hasan 674 kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni Ibn Sunni nama Amalul Yaum Wal Laylah Dengan sanak yang da'if Hadis ni lemah sanak dia Daripada Anas dia berkata Ada seorang lalu di hadapan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Ketika Nabi bersama dengan para sahabat Nabi duduk ramah Dia bagi salam seorang dia kata, assalamualaikum ya Rasulullah. Salam sejahtera ke atas engkau Rasulullah. Mana dia ambil seorang? Maka Nabi SAW menjawab wa alaikassalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa wa hmm, jadi panjang Nabi kita jawab. Nabi jawab siapa kepada? Kan? Ke atas mula kesejahteraan rahmat Allah Ta'ala berkatnya, keampunannya dan keredaannya dilimpahkan padamu. Dan ditanya kepada Nabi. Orang tanya pula. Qila ya Rasulullah tu salim salam. Kenapa Rasulullah salah bagi salam-salam, jawab salam kepada orang ini, tak jawab kepada orang lain. Panjang. Orang lain pun rasa nak suruh Nabi doa panjang juga ke dia. Ha kenapa nabi buat kepada orang ni panjang tak pernah kepada sahabatnya lain Ha Maka dikatakan nabi jawab wama yamna'uni min zalika wa huwa yansarifu bi ajri bid'ati asyara rajulan Apa yang menahanku untuk melakukan demikian sementara dia pergi dengan membawa pahala seperti pahala belasan orang Sebab panjang nabi kita jawab Ha panjang nabi kita jawab Cuma hadis ni lemah. Ha. Jadi hadis ni apa? Tulis itu. Daif. Nawawi kata daif. Muhakik pun kata daif. Dan ada juga yang mengatakan da'fun syadidun. Da'ifun jiddan. Da'if hadis terlalu lemah. Maknanya kalau kita nak kempen orang tu tak sedap. Sebab apa tak sedap? Sebab sanak dia terlalu lemah. Kita kempen yang sahih-sahih. Tengok tu. Penterjemah buat nakal sama. Para rakan kami, bukan rakan kami. Para ulama kami. Ulama kami ni ulama Syafi'i mengatakan. Dia kata apa? Tengok ni belajar. Fa in qala al al mubtadi kalau orang yang mendahulukan salam dia kata assalamualaikum maka ucapan salam sudah dilakukan dia pendek ya assalamualaikum Waalaikumsalam. Cukup dah. Demikian juga dengan ucapan assalamu alayka. Assalamu alayka. Mana kalau kita jumpa sama seorang kita kata assalamu alayka. Cukup. Ataupun tanpa alif lam, salamun alayk. Boleh juga. Tapi yang afdah mana? Ha tadi. Ha, afdah yang yang awal tadi. Ha ni ni kurang afdah tapi untuk spek salam tu bolehlah lepahlah dia punya tanggungjawab sedangkan jawapannya yang paling tidak eh, jawapan dia faaqalluhu paling tidak mengucapkan mana paling ringkas lah jawapan paling ringkas kita kata apa waalaikumussalam atau waalaikumussalam waalaikum waalaikassalam atau waalaikumussalam apabila huruf huruf waw ataf dihilangkan lalu dengan mengucapkan assalamualaikum maka boleh juga dan jawapan salam sudah dilakukan dia kata apa ni fa in huzifal waw faqala alaikumussalam yani kita tak kata waalaikumussalam tak ada waw boleh ke tak boleh Tuan Syekh kata ajza'a zalik memadai dan sudah memenuhi kriteria menjawab salam. Alhamdulillah. Ya kadang-kadang baca hak terjemah yang letih, baca Arab baru tahu. Qala nawawi wa hadha huwa al as-sahih al masyhur. Inilah pendapat yang sahih yang masyhur jadi apa dapat saya maksud? Yang ditegaskan oleh Imam Syafi'i dalam kitab al um dan ini merupakan pendapat kebanyakan ulama mazhab Syafi'i kata boleh tanpa wow. Dan berkata Syekh Abu Sa'id Abu Sa'ad Sa'dun Abu Sa'ad Al-Mutawalli dari kalangan ulama Syafi'i juga mengatakan bahawa dalam kitabnya Tatimmah bahawa hal itu tidak dibenarkan Dan jawapan salam dianggap belum dilakukan Manakala Google Wow Tak sah Mutawali kata ha, Baiknya Mutawali Imanawi kata pendapat ini lemah Atau salah Menyalahi Al-Quran As sunnah Dan kenyataan Imam Syafi'i Yang awal tadi Siapa yang kata boleh Awak kata tak boleh Kenapa mana dalil dalam Quran? Tengok dalil Quran, Allah kata apa? Qalu salama. Qala salam. Ha, tengok. Malaikat mari kum haji, nak ambil beri kata salaman. Ibrahim kata salamun. Boleh kita. Mana kalau kita nak rengkah malah doa. Nah, kita kata salam. Ha tulis. Maka dengan ini menjadi dalil kepada mazhab was, wasafi ataupun mazhab SMS. SMS orang tulis apa salam? Salam. S A L A M. Hok malah benar S L M. Salam. Ha. Boleh. Sah. Salam, sah. Jangan kata oh malah ini salah. Dalam Quran kata qalu salaman qala salamun. Malaikat kata ke Nabi Ibrahim salam. Ibrahim kata salamun. Selamat datang. Jadi boleh. Ha. Eh boleh dalil salam SMS malam ni. Nah, seronok ke tidak? Tulislah salam SMS kita macam tu. Ha, mudah awal ni. Eh. Kita wei bahasa dia tu. Bahasa dia panggil apa ni? Bahasa SMS. Hmm. Dalam al-Quran apa ni? Surah Hud ayat 69. Meskipun hal ini merupakan syariat umat sebelum kita Ucapan salam tadi Nabi Ibrahim dengan malaikat Umat dulu Umat terdahulu Namun syariat kita telah mengakuinya Berdasarkan hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang telah kami kemukakan sebelumnya Tentang jawapan salam daripada para malaikat Kepada Nabi Adam AS ha, nah, Ingat tak? Ingat apa? Malaikat ni bila dia Allah Ta'ala ciptakan malaikat Dia hantar Maaf bila sudah tengok hadis awal tu hadis mula-mula bab pertama tu hadis pertama bila Allah Taala ciptakan Adam panjang dia 90 hasta Allah kata gih bagi salam kepada malaikat faqala assalamualaikum qala assalamualaikum faqalu assalamu alayka mana tak ada tak ada wow boleh juga situ ha, nah, jadi mana dalilnya boleh salam salam mana luaslah dia punya lafaz tu luas tapi kalau kita nak ambil maka kata nabi sallallahu alaihi wasallam allah taala qala li adam allah taala permai kepada adam hiya tahiyyatuka wa tahiyyatu itu salam salam siapa salam mu dan salam anak cucu ha nah, ini bolehlah kita buat para ulama syafi'i sepakat tulis gitu para ulama mazhab syafi'i sepakat mengatakan apabila jawapan salam dilakukan dengan mengucapkan alaikum maka itu tidak dianggap menjawab salam ha, kalau kata alaikum saja ha, alaikum lam yakun jawapan apakah uh, kemudian apabila mengucapkan wa alaikum dengan huruf waw ataf apakah dia dianggap sebagai jawapan atau tidak ada dua pendapat di sini dalam masalah ini apabila yang mendahului salam mengucapkan assalamualaikum atau assalamualaika assalamualaikum assalamualaikum maka boleh jawab dengan dua bentuk itu pula iaitu lah salamun alaikum oh maaf tak ada alik lah tak apa dia tulis dia tulis tanpa alik dia kata salamun alaikum ataupun assalamualaikum maka boleh kita jawab dengan dua bentuk salamun alaikum dan assalamualaikum ha, dua-duanya boleh maknanya barat barat boleh satu lah tu sebagaimana firman Allah Ta'ala qalu salaman qala salamun <Sessizuk> ha, cerita alih syurga kan salaman salamun Ataupun cerita Nabi Ibrahim tadi Salaman salam Kata Imam Imam Abu l, Abu Hasan Al Wahidi, ha, tadi Al Mawardi, ha, ni Al Wahidi dari kalangan ulama besar Mazhab Syafi'i mengatakan anta fi ta'rif salam wa tangkirhi bil khiyar. Tulis kau Kamu bebas nak makrifahkan salam assala ada alif ataupun menakirahkan salamun alaikum dengan huruf alif dan adalah eh, apa ni bebas boleh pilih namun kalau ada alif lam lebih baik lebih lebih baik ya yang pentingnya betul apa-apa lapak kita kata salam salam bolehlah alhamdulillah kata. luasnya perbahasan ulama Mari kita pindah kepada hadis yang seterusnya. Hadis 675. 675. Qala nawawi rahimahullah Arab 6884 Ruwina fi sahih al-Bukhari an Anas radhiyallahu anhu annahu kana idha takallama bi kalimatin a'adaha thalasan hatta tufham Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila baginda berbercakap, bercakap kalau benda hak payah dia ulang tiga kali. Nabi kita ulang berapa kali? Tiga kali agar dapat dipahami dengan baik. Nah, ini gaya Nabi. Gaya Nabi bila kita nak nak cakap dengan orang kalau benda hak orang payah payah faham kita ulang tiga kali. Sampai dia faham. Setengah orang ni tak mau, dia suruh syekh dia cakap sampai dia tak faham. Itu tu baru hebat. Main-main. Wa iza ata'ala qaumin fasallim alaihim. Fa sallama alaihim sallim alaihim salasan. Ha, sallam maaf, ni cerita Nabi bukan arahan. Wa iza ata'ala qaumin fasallama alaihim sallama alaihim salasan. Apabila baginda sallallahu mendatangi suatu kaum, Nabi kita pergi orang ke? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan salam kepada mereka sebanyak tiga kali. Sebab apa tiga kali? Dia takut orang yang tak dengar. Dia takut orang yang tak tak apa? Tak dengar. Jadi Nabi kata, "Assalamualaikum." Kalau orang tak jawab lagi dia ulang tiga kali. Lepas pada tiga kali balik. ya eh? Hai, kita bagi tahu dah baru ni kan. Zaman kita ni jangan buat merajuk tiga kali. Jawab dia tak makan apa awak. Rumah orang lain ni pagar dia besar. Tembok dia punya pagar. Nah. kalau kak wisalah tak dengar. Rumah pula rumah batu, kalau rumah kecil pun tak dengar. Jadi kita kena bagi salam dengan alat-alat yang ada lor ni dulu. Loceng dulu. Call ada tua bagi kita jumpa dia mari bawa kita wisalah Assalamualaikum dan para pelajar jangan gopoh dalam bab salam deh. Jangan gopoh. Bila kita pergi rumah orang ataupun orang mai rumah kita, jangan kita bagi salam dulu, biar orang kita bagi salam. Sebab dia datang. Ni kadang-kadang tua rumah ni teruja sangat tengok, oi, ustaz datang. Assalamualaikum, tak ada. Biar orang mari tu bagi salam, kita jawab. Kecuali orang tu buat tak reti. Ah, ada rumah mujur. Tak wusalah, kita wusalah dia. Biar dia faham apa main-mujo-mujo gini. Ini SOP salam ni kena mula dengan dengan apa? Kena mula dengan salam dulu. Dia tak salah tidak boleh. Hadis ini dipahami apabila orang yang diberi salam jumlah ramai. Ha. Masalah ini akan dijelaskan beberapa peserta pendapat Al-Mawardi dalam kitab Al-Hawinya insya-Allah. Jadi ada ulama kata tulis itu. Nabi kita ulang tiga kali ni sama ada bagi orang yang tak dengar ataupun jumlah yang ramai. Eh, macam kita ini kita masuk dewan. Betul tak? Kita sampai di pintu dewan orang sambut. Kita usah lah kata tak? Assalamualaikum. Bila kita masuk pula orang yang berdiri duk sambut kita. Belah ni sambut. Contohnya kita kata assalamualaikum. Paling kot ni pula. Assalamualaikum. Jadi orang happy rasa oh bagus dia ni. Kalau kita ni ustaz pun bagus. Kalau kita orang besar pun ah mesra molek. Orang panggil bos kita ni. Nah. Datuk ke Tenseri oh, Tenseri tu mesra sebab bagi salam. Ah, kita ni al faqir ila Allah. Ah, al faqir ila tak apa. Jangan jadi Tuk pakir sudah. Ah, bahaya dia tu. Baik. Kita pergi kepada Faslun. Tulis, tulis tepi kita. Faslun wa aqallus salam. Salam yang paling ringkas sekali, minimal dia apa dia? Ha, dengar ni. Tulis tepi. Dia tak ada kitab kita ni faslun faslun hilang belaka. Tulis faslun wa aqallus salam. Fasal ucapan minima dalam salam yang menjadikan seorang sebagai pemberi salam dan telah melaksanakan sunnah adalah menguatkan suara agar orang yang diberi salam boleh mendengarnya. Munyangnya bisik. Nak bagi salam bagi salam. Assalamualaikum. Biar orang dengar. Nah, ni orang ramah kita bagi. Assalamualaikum. Enggak punya kata Tok Ayuh, tu ayah tu. Bagi orang dengar. Apabila yang diberi salam tidak boleh mendengar Kalau kita beri salam perlahan orang itu tak dengar Berarti dianggap belum mengucapkan salam Dan tidak wajib dijawab Maksudnya kalau dia mari Dia beri salam kita tak dengar Tak boleh jawab Sebab kita tak dengar dia bagi salam Pengguguran kewajipan dalam menjawab salam minimum dengan menguatkan suara agar orang yang memberi salam mendengar jawapannya jadi bila kita jawab salam pun sama juga bila orang okay, salam assalamualaikum kita jawab waalaikumsalam biar orang itu dengar juga ha. jadi minima dalam menjawab salam apa okay, rasa dia tinggal apa ni menjawab salam ha. kewajipan dalam menjawab menjawab salam yang minima dengan menguatkan suara agar orang yang beri salam mendengar jawapannya orang okay, itu dengar kita pun dengar Apabila dia tidak mendengarnya Maka kewajipan menjawab salam belum dianggap gugur Ini dikemukakan oleh Syekh Al-Mutawalli dan selain Mana tak gugur lagi Selagi tak, tak, orang, -orang salah tak dengar kita tak jawab Kita kena jawab Hai. Baik Kultu ha, Kultu ni kata Nawawi Menurut Imam Nawawi Rahimahullah kita tak kata menurut saya, menurut saya takut orang anggap kita hop cakap ni Abu Anas ni Menurut Imam Nawawi dianjurkan untuk menguatkan suara dalam mengucapkan salam sehingga dapat didengar oleh orang yang diberi salam secara meyakinkan. Assalamualaikum. Apabila berasa ragu-ragu bahawa mereka tidak mendengarnya, maka suaranya lebih kuat lagi. Kita wisalah salah dah sini. Tapi orang itu tak dengar, dia buat yoya-yoya. Sekali lagi kuat. Ya, dia jawab. Sedangkan apabila mengucapkan salam kepada orang di tengah orang-orang yang sedang tidur, ha, kita masuk orang ni ada orang tidur, tidur qailullah dalam masjid, ada seorang cokoh tak tidur. Dia mengaji Quran. Macam nak buat? Maka disunatkan untuk merendahkan suara asalkan orang tersebut boleh mendengar dan tidak sampai membangunkan orang yang sedang tidur. Nah, ini adat dia ni. Maknanya orang orang ni tidur, seorang tak tidur. Dua orang kata tidur, kita pun pelan je. Assalamualaikum. Supaya kita tak kejutkan. Kalau misalnya ada orang tengah tidur, celek mata. Oh. Kita baru ya kayu lulah lima minit baru. Nah, dia nak kayu lulah sepuluh minit, kacau. Kacau tidak? Nah, kacau tak boleh. Jangan kacau orang. Kata Nabi Warwina fi sahih Muslim min hadis al-Miqdad radhiyallahu anhu. Kami riwayatkan uh, dalam sahih Muslim Nawawi kata dalam hadis panjang daripada al-Miqdad radhiyallahu anhu dia berkata. Miqdad kata apa? Kunna narfa'u lin Nabi sanasiba min al-laban. Kami menyiapkan susu untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada bahagian Nabi Untuk makan malam dia Hari baginda datang ya, Pada malam hari maaf Maknanya satu malam kita siap susu untuk Nabi Baginda seolah datang dan mengucapkan salam Dengan ucapan yang tidak membangunkan yang tidur dan tidak dapat didengar oleh orang yang dan dapat didengar oleh orang yang bangun. Nabi Nabi kita mari lewat, mari lambat nak ambil susu tadi. Maka dia beri salam sekadar orang yang sambut dia dengar saja cukup. Malam itu aku tak dapat tidur sedangkan kedua temanku telah lelap dalam tidur mereka. Dia dia tiga orang yang jaga kawasan ni. Dua orang tidur dan dia tak tidur lagi. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam datang dan mengucapkan salam seperti biasa wallahu a'lam. Itu dia panggil apa dia pelajar? Ada kita jangan duduk bising kalau orang tidur. Ni orang tidur kita dia mari duduk bagi lau salah reg gara-gara tu kenapa? Naya dia nak tidur. Ha, tidak bagus. Tidak elok dah. Eh? Imam Abu Muhammad Al-Qadi Al-Husain ni nama ulama Syafi'i ni. Qadi Husain. Imam Abu al Hasan Al-Wahidi al wahidi dan para ulama syafi'ah yang lain mengatakan syarak menjawab salam adalah dilakukan seketika itu juga ha. Awai, tanda sini SOP jawab salam masa tu jawab masa kita orang wisala jawab lalu alal fawr ayakun al jawab alal fawr segera fa'in akharhu lam rad summa radda lam yu'ad jawaban Apabila jawapannya ditunda Maka tidak dianggap jawab salam Dan pelakunya berdosa Kerana tidak menjawab ucapan salam Orang ni bagi salam Assalamualaikum Kita buat tak tahu Mikir nak jawab atau tak jawab dia ni Mari seumur ni Tak Wah, lama, fikir Ah, Waalaikumsalam Talih Dia panggil delay nak alal faur Orang okay, bagi salam Jawab segera ha, Menarik juga tu nah. Apa eh okay, bagi salam kena jawab Jawab segera jangan ditangguh-tangguh Kalau tangguh jadi lambat Dia panggil delay Tidak bagus Habislah kita Kita ambil satu lagi isyarat Salam dengan isyarat ha, Ini bahaya ni dengan molek nama. Qala nawawi nombor 211 babu ma jaa fi karahatil isharati salam wa bil yadi wa bila lafzin. bab larangan memberi isyarat salam dengan tangan dan lainnya tanpa mengucapkan dengan mulut pakai salah tangan senyap kotak gitu ha hok hok baru ni Ni. Ha ah, ada. Tidak gini lah ni pasal salah. Tak boleh. Dia kena assalamualaikum. Ha, gitu tak apa. Tanpa mulut, tanpa suara tidak boleh. Sebab tengok tengok hadis. Hadis 677 Ruwina fi kitab Tirmizi An Amri bin Al-Shu'ib An Abihi An Jaddihi Radiyallahu anhu Nabi SAW bersabda Laisa minna man tashabbaha bi ghairina Nabi kata bukan dari kalangan kami mana orang betul-betul beriman orang yang menyerupai dengan perangai perlakuan orang lain. Orang lain itu mana orang bukan Islam. La tashabbahu bil yahudi wal nasara. Mu jangan ikut gaya Yahudi dengan Nasara. Fa inna fa inna taslima al yahud bil isharati bil asabi. Yahudi dia isyarat dengan jari. Kadang-kadang dia main gitu. Ada isyarat dia. Ha. Wa taslimun nasara bil al isharatu bil kaf. Isyarat nasara dia kat tangan. Itu isyarat nasara. Ha. Tirmizi kata hadis ini sanad dia dhaif, tapi muhakkik kata tulis. Tulis tu, kata muhakkik dhaif eh di sini. Tapi hasan bi syawahidihi. Dia naik hasan dengan jalur-jalur yang lain. Di kumpul hadis dajak di hasan. Maknanya larangan ni terpakai. Kalau kita kata hadis dhaif eh, boleh jadi kita kata lemah. hadis ni kuat. Larangan menyerupai Yahudi dalam semua perkara termasuk dalam salam Yahudi salam dengan jari Nasara salam dengan dengan tapak tangan gini. Tak boleh. Ha, sudah kita rajin ke kita akat tangan begitu saja? Ya. Ha? Pernah? Tak pernah. Pernah juga. Ha, baiklah. Menurut Imam Nawawi, Nawawi kata apa? akan halnya hadis yang kami riwayatkan dalam kitab Tirmizi daripada Asma binti Yazid radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu pada suatu hari berjalan di masjid Nabi berjalan nak pergi masjid sementara di sana ada sekumpulan wanita sedang berkumpul dan duduk ada nah, kat masjid ni muslimat duk cokoh itu nak tunggu Nabi kuliah kemudian baginda Nabi SAW memberi isyarat dalam salam dengan tangannya ha sudah Tadi isyarat dengan tangan larang tak? Hadis atas, ada Yahudi tadi. Kalau ni Nabi isyarat dengan tangan. Macam mana? Macam mana nak dia panggil taufik. Tulis apa? Taufik nak campur di antara dua hadis. Ini penting kita ngaji hadis. Imam Tirmizi mengatakan hadis ini hasan, mana hadis ini sanad dia baik, sanad dia comel. Muhakkik kata pun alhamdulillah sanad dia juga baik. Hadis ini dipahami bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menggabungkan antara isyarat dengan ucapan. Isyarat dengan ucapan Buktinya adalah Imam Abu Dawud meriwayatkan hadis ini dalam dan dalam riwayatnya disebutkan baginda mengucapkan salam kepada kami. Fa asyara bi yadihi bit taslim. Dalam riwayat Abu Dawud fasallam fasallam alaina. Maknanya tulis itu kesimpulannya kalau kita duduk jauh orang duduk jauh tu nak lau kalau mako Allah, Allah kata wanu pula. Nah, jadi kita buat salam sini dengan isyarat. Assalamualaikum. <laughs> orang ujar pun Waalaikumsalam isyarat. Maknanya kita jawab. Itu dia benarkan. Atau kita pergi dekat dengan muslimat. Muslimat nak salam dia tak boleh dah. Kita isyarat. Assalamualaikum. Kalau yang makin nak bersalah juga, tak tanya sini. Orang tak salah dengan orang, -orang perempuan kecuali mak kita, adik-beradik kita, dah, mak-mak saudara beres. Ha, jadi fahamlah dah kita bahawa larangan isyarat dengan tangan semata-mata itu untuk tanpa lafaz. Tanpa lafaz. Tapi kalau kita sama lafaz, tangan dengan kalimah assalamualaikum diangkat dengan tangan kalau perlu, itu tidak tidak menjadi kesalahan. Tak ikut Yahudi. Yahudi dia tak ada mulut, dia pakai tangan saja. Salah kawit mana salah kawit Gini Ada orang kata ikut Yahudi ni Kita cari riwayat tak jumpa Yahudi lagi Ada satu lagi jenis Satu-satu jenis salam Kita bawa kereta Tiba-tiba jumpa kawan Kawan mari sebelah Sama ada awak angkat lampu dia Atau tekan hon Dia pun pek juga Itu ha, salam apa nama Ha, Eh, salah pek Ha, ah, itu nama dia salam kereta. Kereta wis salam tu eh tak wis Kalau awak nak wis salam buka je buka tingkat sapa dekat. Assalamualaikum. Baru boleh. Tengah laju ni tengok oh kereta kawan kita DBP 5455. Nah. Pak dia pun pek juga ataupun tekan lampu, seluruh lampu. Ah, itu dia panggil salam kereta. Salam kereta ni kena jawab ke tak? Jawablah dengan ilah dengan lapu ke dengan faun oh, ikutlah. Ya oh, orang panggil tegur menegur. Ha. Ha ini pas <laughs> Menarik juga ulama fiqh ni semasa dia tak tinggal pun. Orang dulu naik unta dia boleh bagi salam. Kita le kereta kereta lorong ni pula cermin gelap. Alah pula tutup cermin pula tingkap tutup mana nak dengar. Kadang-kadang kita tengok anak kalau tengok kereta cermin gelap lalu kok ni. Tuai dia tak bukan tingkap kita pakai tak palir lah. Pakai, pakai tengok jalan raya dia. Tak tahu dia paling pun tak nampak. Tak boleh dia kata oh ustaz ni kita tegur. Tak respon. Tegur apa Mundur duduk cumi cermin gelap tu. Nak tegur buka tingkap tu. Ha, kena adab. Bila kita masuk kampung, tengok orang depan tu kita kena buka tingkap. terang turun. Assalamualaikum. Boleh kita. Ha, barulah dia bagi-bagi salah orang bukan salah kereta. Kalau tidak jadi salah apa? Salah kereta. Ha, salep pek nama faham dah apa kena faham lah baru pandai kita ambil sikit lagi hukum salam hukum salam tulis itu hukum salam uh, bab yang ke-202 bab hukum salam bab hukum salam Wisala ni apa hukum dia sunat ke wajib ke Jawab dah tak ada baca lagi. Qala Nawawi rahimahullah i'lam anna ibtida' salam sunnatun mustahabbah laysa biwajib. Ketahuilah bahawa mula mengucap salam itu sunat bukan wajib. Kita mula ni sunat. Assalamualaikum. Sunat. Sunat saya. Ia itulah sunat kifayah. Apa dia sunat kifayah? Hah? Sunat kifayah ni maknanya kalau seorang yang buat cukup lah orang lain itu boleh lah. Kita jalan ramai-ramai seorang beri salam. Jadi. Apabila yang mengucapkan salam terdiri atas kumpulan. Jadi kita pergi ramai-ramai. Kita pergi ramai-ramai. Seorang yang beri salam. Maka cukup seorang saja daripada mereka yang mewakili kita tu ramai-ramai mari jalan assalamualaikum seorang bagi salam orang lain pun jawab separuhnya sudah mai. Namun apabila semuanya mengucapkan salam maka itu lebih baik sebab masing-masing dapat pahala belaka. Kita mari 10 orang, 10 orang akad salam. Assalamualaikum. Semua jawab belaka, itu lebih baik. Aula. Tapi dari sudut hak salam, hak seorang muslim sudah gugur dengan seorang mewakili kumpulan. Al-Imam Al Qadi Al-Qadi Hussein Seorang ulama syafi'i Dalam kitabnya uh, Dia panggil At-Ta'liqat Nama kitab dia taliqat Kubra Dalam kitab Usyar mengatakan Tidak ada lagi sunat Sunat kifayah Untuk kita selain ini Mumpah dia kata apa Heh. Kita duduk belajar Fardu kifayah Betul tak Malah ni kita belajar sunat kifayah Tulis, tulis kitab sunat kifayah sunat kifayah ni yang pertama letak nombor yang pertama bila kita berjalan ramai-ramai maka seorang beri salam lepahlah dosa ataupun terlaksanalah sunnah orang jawab macam tu juga Alhamdulillah tapi Qadi uh, Husni kata tak ada dah sunat salat sunat sunat apa ni sunat kifayah ni hak nisa ya lah Kata Nawawi apa yang dikemukakan oleh Al Qadhi Husaini tidak betul. Sebab apa? Sebab para ulama Syafi'i rahimahullah mengatakan bahawa ada lagi. Ada lagi sunat sunat apa? Sunat kifayah. Betul. Yang kedua, orang bersin. Menjawab orang bersin juga sunat kifayah. Sebagaimana yang akan dijelaskan insya-Allah. Eh, kita duduk ramai-ramai ke okay? Tiba-tiba seorang -tiba, dia bersih Dia pun kata Alhamdulillah Berapa orang yang nak jawab Ya Rahmukallah Seorang cukup Macam kalau kita duduk mengajar ni Tak payah kita berhenti Pakai terus kuliah Awak dekat dia tu Jawab Ya Rahmukallah Jadi doa Tabat dulu doa diantara Orang dekat cukup madai Jangan pula ada mari komen pula Oh ustaz pun tak jawab juga ada komen. Ha jangan main-main. Komen tu lah sakit kepalanya. Dua, itu yang kedua. Yang ketiga, betul. Sebahagian besar ulama Syafi'i juga mengatakan sembelih kurban sembelih kurban juga sunat kifayah bagi sebuah rumah. Ahlul bait tu mana bagi sebuah rumah? Kita sebuah rumah ramai-ramai Ada sepuluh orang adalah itu Ayah, ibu, mak, anak 8 orang Berapa orang ada? Sepuluh orang Ayah dia sebenarnya sekolah yang ambil Dia niat untuk dia Ibu ni dia dan anak-anak dia memadai Jadi sunat kipajah ni ada tiga Bagi salam Bagi orang-orang ni, grup salam Jawab orang-orang bersin dan juga sembelih korban bagi sebuah rumah. kita kata alhamdulillah. Jadi kalau sembelih seorang sebelah seorang sembelih, sembelih, sembelih korban maka apa ni apabila ada salah seorang daripada mereka yang sudah menyembelih haiwan korban maka sunat dan syiar sebut diperolehi oleh mereka semuanya kata alhamdulillah kalau tidak banyak kambing lah kena sembelih. Betul tak? Sedangkan tentang menjawab salam nah dengan kita balik semula ke jawab salam. Wa amma raddus salam jawab salam apabila yang diberi salam hanya seorang maka wajib ke atasnya untuk menjawab. Eh, kita dua orang aja. Ya, awak beri salam, kita wajib jawab sebab tak ada orang lain nak jawab dah. Nah, ha, itu dia panggil wajib seorang. Apabila yang diberi salam terdiri atas kumpulan orang Maka menjawabnya dihukum wajib kifayah ke atas mereka Maknanya kita kita mari orang ramai duduk sini Assalamualaikum Sore jawab cukup Semua jawab afdal Apabila salah seorang dari mereka sudah menjawab Maka kewajipan kumpulan sebut gugur Sebab itulah kita kata hari ini Orang dalam grup ni Dalam group grup WhatsApp Orang bagi salam, so orang jawab cukup lah. Eh? Ini kat geruk salam jadi. Kalau ada orang mati, geruk fatihah. Nah. Kalau ada geruk orang menikah, geruk tahniah. Sehari tu duduk penuh dia tahniah. Jain habis telefon. Seandainya tidak ada yang menjawab salam, maka mereka semua berdosa. Tengok. Ada benda mula sunat, jawab Oji. Apa dia mula sunat jawab wajib? Salam Lagi ha? Tasmid Al-atis -al Lagi Haji Kita dah haji sunat umrah Tapi bila kita buat wajib kena sudah Kita dah belajar kan dalam tafsir Apabila semua menjawab salam Maka itu merupakan puncak keutamaan dan kesempurnaan Afdalnya begitulah Demikian dikatakan oleh para ulama syafi'i Dan inilah yang benar yang baik Para ulama syafi'i juga sepakat bahawa Apabila yang menjawab salam adalah orang lain di luar kumpulan sebut Maka kewajipan itu belum gugur daripada mereka Eh gini Orang ini adalah kedai ni Ramai-ramai dok. Kita pun duduk pintu kedai Assalamualaikum Dia tak jawab Mari orang baru berhenti Mutusika belakang Waalaikumsalam Kau belakang Lelak awak bagi salam kau ni bukan dengan dia. Ha dia tu kena bagi salam juga. Eh di lah dia punya perbiasaan dia. Eh? Ha baru faham. Dengan demikian jika mereka berasa cukup dengan jawapan orang lain tersebut, mereka semua berdosa. Dia kata tu orang jawab dah. Eh hey, dia bukan bagi salam kau dia tu. Awak. Dia baru mari. Tapi dia dengar kawan salam dia tolong jawab. Sebab dia tengok kawan tu dalam kedah... ha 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 tak jawab salam. Ha. Eh hey, payah juga awak. Ha, mana dalil? Ha, nah, dia. Dalil dia nya tengok hadis 679. Kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu bahawa Nabi saw bersabda yujzi'u anil jama'ati idza marru an yusallim ahaduhum wa yuzi'u anil judusi an yarudda ahaduhum. Cukup bagi sekumpulan apabila melewati kumpulan lainnya untuk satu orang daripada mereka mengucap salam dan cukup pula bagi mereka yang duduk untuk seorang daripada mereka menjawab salam kumpulan ini bagi salam kumpulan itu jawab salam seorang-seorang cukup dah tulis hadis ni Hasan Hasan bishawahidihi maknanya eloklah salam tu Hasan bishawahidihi Hadis 680 Kami riwayatkan dalam kitab Al-Muwatta Muwatta Imam Malik Daripada Zaid bin Aslam Zaid bin Aslam radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW alaihi wasallam iza sallama wahidun minal qawm, iza sallama wahidun minal qaum ajza'a anhum apabila salah seorang daripada kumpulan sudah beri salam maka cukuplah bagi mereka Tulis hadis ini Mursalun sahih Ataupun dia kata Hasanun Bishawahidihi Juga tulis Hasan Dengan syawahid dia Dengan jalur yang lain Menurut saya hadis ini mursal Tapi sanaknya sahih Sanaknya sahih Baik Tanda itu Imam Abu Sa'ad Al-Mutawali Tulis tepi kita hukum beri salam dari jauh ataupun kirim salam. Ha, masalah kirim salam insya-Allah kita sambung dalam siri akan datang besok. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين